Hello, hari ni aku Haji Zai, aku tunjuk kau server Kalashia Craft crack 1.7. Ni spawn. Shop dekat atas. Staff. Ni shop. Cantik kan? Boleh dah. Ini list of warps. Mana kau nak pergi warp? Pergi lah mana. Ni parka. Ada survival. Survival. Ini rumah aku. Buruk lah. Ini bilik laboratory aku. Nak brewing barang, buat potion. Nanti description ada nanti IP ada kat description. Okay. Ada PVP. Okay, korang boleh beli barang kat sini. Boleh enchant. Okay. Okay, and then enjoy lah PVP. Okay. So okay, bye.